masuk hutan. Waktu malam untuk menunggu durian jatuh. Buah durian ini cukup unik. Kita tidak boleh memetiknya. Kita kena tunggu dia jatuh. Dan lazimnya dia akan jatuh pada waktu malam. Saya sebenarnya pergi ke dalam hutan seorang diri dengan memakai topi geledah keselamatan, dengan membawa satu bakul besar dan duduk di tepi menunggu buah durian jatuh. Jadi dari jauh kita akan dengar bunyi satu hentakan yang kuat. Itu bermakna buah durian dah jatuh. Saya akan jalan menuju ke arah dari mana datang bunyi itu dengan lampu suluh dan mengambil buah durian tersebut masuk ke dalam bakul. Jadi sedang saya berbuat demikian, tiba-tiba saya rasa macam mabuk dan pening. Saya pun duduk di tepi pohon sementara menghilangkan, meredakan keadaan kepala saya yang mabuk dan pening. Saat itulah saya terlena seketika. Apabila saya bangun, alangkah terperanjatnya. Bila saya bangun, saya tengok hari dah terang. Waktu saya masuk dalam hutan, gelap. Kali ini hari dah terang benderang. Saya terus bangun, rasa kepala pening pun hilang. Tengok kiri kanan, sampai pagi. Dan hairan, ibu saya tidak mencari saya. Malah saya masih terduduk di bawah pohon yang sama. Saya pun bangun berjalan menuju ke arah rumah. Alangkah terperanjatnya saya tak boleh cari jalan keluar nak pergi balik rumah saya. Entah macam mana saya ternampak seorang lelaki tua. Waktu itu lelaki tersebut berada dalam hutan sedang berjalan. Pakcik dalam hutan tersebut memakai serba putih. Saya menegur pakcik. "Assalamualaikum." Pakcik itu menjawab salam saya. "Waalaikumsalam warahmatullahi." "Pakcik, minta maaf pakcik. Boleh tak pakcik tunjuk saya jalan macam mana nak keluar dari hutan ni? Saya tinggal dekat kampung. Saya memberitahu dia saya berasal dari kampung mana dan saya nak keluar dan sebagainya. Dia kata pada saya, tak apa, anak ikut pakcik. Nanti anak berehat dululah." Saya ikut pakcik ni pulang ke kampungnya. Penuh kampung dengan orang-orang dan keadaan kampung itu cukup tenang. Bila saya lihat penduduk-penduduknya tenang sangat-sangat. Saya naik rumah pakcik ni. Pakcik ni beri saya minum, saya makan. Tiba-tiba saya lupa tentang nak balik rumah. Saya terlupa nak balik rumah. Saya terlupa tentang ibu saya. Saya terlupa sebenarnya apakah matlamat saya awal tadi. Saya makan, saya mandi, saya bangun tidur. Semua saya buat aktiviti dalam kampung Bunian. Sampaikan pada suatu ketika, setelah mungkin 2-3 hari saya duduk, baru saya teringat. Saya teringat yang saya nak pulang ke rumah. Jadi, isi hati saya rasa tak sedap. Seperti sesuatu memberitahu saya yang ini bukan tempat saya. Saya keluar daripada kawasan perkampungan Bunian tersebut. Waktu itu saya tak tahu tu kampung Bunian. Saya keluar, jalan agak jaraknya lebih kurang 100-200 meter. Berada di tengah-tengah, saya berdoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, Kau berikanlah aku petunjuk jalan pulang ke pangkuan keluargaku, Ya Allah. Dengan nama-Mu, Ya Allah, aku bersujud dan tolonglah tunjukkan jalan aku nak pulang." Saya pejam mata, saya ulang dan ulang dan ulang dan ulang. Lama-kelamaan saya dengar orang panggil nama saya. "Wait! Wait! Wait!" Dari suara memanggil perlahan, suara menjadi kuat, menjadi kuat. Saya terbangun. Masih lagi malam. Masih lagi malam. Ya Allah. Baru saya tengok tempat yang sama saya tunggu durian jatuh. Saya bangun, saya pergi. Semua dengar. Ada beberapa orang kampung menghampiri saya. Kawan-kawan saya, "Alhamdulillah, Alhamdulillah. Wahid, dah 3 hari kami cari engkau. Kau pergi mana ni?" "Aku tak tahu. Aku tak apa. Mak engkau sampai menangis kat rumah." Saya balik. Sampai rumah, mak saya sedang duduk menangis. Balik, dia memeluk saya peluk mak saya. Saya kata saya tak tahu sebenarnya apa yang berlaku. Dan barulah timbul cerita. Mengatakan orang-orang kampung menceritakan yang saya sebenarnya telah pun memasuki alam orang Bunian. Saya tidak pasti adakah mungkin bila saya sedang tunggu
durian. Mungkin tengah pakai helmet, durian jatuh atas kepala membuat saya pingsan. Dan dalam keadaan tidak sedarkan diri, mungkin saya bermimpi. Sebab saya pingsan terkena hentakan durian di helmet yang saya pakai. Ataupun mungkin benar-benar saya masuk ke alam kampung bunian. Menjadi tanda tanya, tapi mengikut mereka selama 3 hari, saya tidak balik rumah. Mereka cari saya dalam hutan. Tidak jumpa-jumpa, sampailah malam yang ketiga, barulah saya bersuara. Terima kasih.